Halo guys, selamat malam. Kuman. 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 Nih. Jam menunjukkan pukul 9.50. Kayak operasi malam nih. Sungai Layung guys. Nih kami lakukan nama Mulai Segang. Ada nih. Ada nih. Mari. Ini kami sagang kami. Alright. Ada toman. Oke. Rezeki malam ini ada kami. Nama itu sagang, Mare. Ini sagang di orang ni orang di kawan kalau di Brunei kawan-kawan sekap ni sagang. Baru ke mana? Lekak baru ke mana? Baru ke mana? Okay, right. Oh, rezeki yang. Okay. Eh, teman. Wow, okay guys. Oh. Bro, kita teruskan perjalanan. Pan, kita tempan pan mana? Kena berapa? Hah? On mana deh? Man mulai. Iyo, master. Nih kami punya driver. Nih kami punya silent killer nih. Tadi petani cakap silent killer katanya. Wah, tengok daun-daun. Wah, kami ini sudah dapat ikan, kami pasang lagi. Kami pasang umpan lagi. Okay, right. Okay guys. Okay, rezeki di mana-mana guys. Okay, let's go. Okay, guys. Ikuti video yang seterusnya. Okay, thanks for watching.